menambah ilmu, mengatur strategi, mencatur nasib. Dalam Tuah 13 bersama hos Huda Ali. Apa khabar semua? Kita bertemu sekali lagi dalam Tuah 13, sebuah rancangan kuis yang menguji minda dan memberi peluang kepada para peserta kita untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000. Saya suka melihat pasukan kita pada minggu lepas mengatur strategi mereka. Macam mana pula nasib pasukan kita untuk hari ini? Mari kita jemput mereka tampil ke hadapan. Dipersilakan. Wah, itu dia warna-warni berjoging, berlari-lari anak. Wow, itu dia. Sila memperkenalkan diri masing-masing. Baik, nama saya Faris Husna. Saya suka melancung, memandu kereta dan bermotosikal. Dan paling saya gemar sekali ialah makan biskut dan lalu celup ke dalam teh dan kopi. Wow, sama macam anak dengan suami saya. Seterusnya? Nama saya Siti Aliasari. Seperti Faris, saya juga giat bersukan. Dan sukan yang saya ceburi ialah berlari dan berenang. Hai, nama saya Ain. Saya suka bersenam juga, suka bermain badminton dan juga berbasikal. Cuma itulah, masih tembam lagi, tak tahu kenapa. Wah, anda bertiga ni memang gemar bersukan nampaknya ya. Macam mana anda bertemu ni? Oh, sebenarnya 2 tahun lepas lah kami buat kerjasama rakan kerja ya. Bertugas dalam bidang apa tu? Kami hanya guru sekolah saja. Wah, guru sekolah. Ketiga-tiga anda guru sekolah Ya. Wow, dah lah guru sekolah, suka bersukan. Wow, saya nampak cerah ni masa depan ni. Baiklah, dah bersedia? Mari kita lihat 8 topik yang dipertandingkan. Itu dia. Dan anda diberi peluang untuk singkirkan 2 topik. Nak tahu caranya macam mana? Mari kita lihat dahulu. Pemilihan topik. Seorang anggota pasukan akan memanah 2 nombor yang terkait dengan 2 topik yang tidak diingini. Namun, jika anak panah terkena pada topik yang pasukan mahukan, topik itu pula akan disingkirkan. Jika anak panah terkena pada bintang, pasukan boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Baiklah, itulah cara-caranya. Dan saya lupa nak tanya tadi, siapakah kapten dalam pasukan anda? Saya kapten. Oh, jadi kapten anda telah memegang anak panah tu. Adakah anda yang akan memanah? Ya, saya dulu pernah mengambil kegiatan kokurikular memanah di sekolah menengah dulu. Kalau macam ni, topik yang anda nak singkirkan tu memang macam ni aja boleh dapat lah. Jadi topik yang mana tu anda bertiga nak singkirkan? Tak semestinya. Okey, baik. Kami fikir kami akan singkirkan tokoh dan personaliti nombor 3 dan juga nombor 6, detik sejarah. Baiklah, cikgu, sila ambil tempat. Ya, baik. Dah bersedia? Ya, bersedia. Silakan. Oh, cikgu, nampaknya cikgu telah memanah nombor 5. Dia tersasar. Tapi tidak mengapa, cikgu. Kita akan teruskan memanah topik yang seterusnya. Sedia. Cikgu dah bersedia, cikgu? Sedia. Silakan. Wow, nampaknya tersasar sekali lagi, cikgu. Oh, tidak mengapa, cikgu. Mari kita lihat topik-topik yang disingkirkan. Nombor 5, sihat segar. Dan juga nombor 2, alam kita. Dan inilah dia 6 topik yang akan dipertandingkan pada malam ini. Nombor 1, Singapuraku. Nombor 2, tokoh dan personaliti. Nombor 3, warisan Nusantara. 4, detik sejarah. 5, persada hiburan. Dan 6, jelajah dunia. Saya tahu ini adalah bukan topik yang anda inginkan, tapi macam mana perasaan sekarang tu? Kita harus bersedia untuk mengharungi cabaran, ya? Kita sedia terima. Dan seperti biasa, anda diberi peluang untuk pilih seorang selebriti Tuah 13 untuk membantu anda sepanjang permainan ini, ya. Dah bersedia nak melihat dan berjumpa dengan mereka? Sudah. Selebriti Tuah 13, sila tampil ke hadapan. Pom pom pom. Itu dia, nampak? Lama saya training mereka tau. Wah. Nampaknya kita semua hijau-hijau, ya? Ya. Silalah memperkenalkan diri anda masing-masing. Boleh. Ada cikgu-cikgu ya semua?
Cikgu-cikgu, saya hormat. Kepintaran saya jangan terperanjat. Kasih tarian sikitlah. Tarian tu pintar ya. Ya. Okey, cikgu-cikgu, ya, terima kasih atas segala pengawalan anda untuk mendidik pelapis negara kita setiap hari. Dengan itu ingin saya hadiahkan anda. Saya nak bantu awak memenangi $13,000 macam cakap. Okey. Oh. Itu nak. Nampak gaya macam cikgu jugalah, Fadli. Itu sebab method. Oh, okey. Seterusnya, Fahna. Ngeleh, angkatlah tu. Hey. Saya simple aja, cikgu. Saya dulu teacher's pet. Saya tak akan mengecewakan anda. Pilihlah saya. Oh, nampak tu. Itu lagi mengampu. Mana ada mengampun? Kau ni suka-suka je cakap. Jangan gaduh-gaduh kan ada cikgu kat depan. 3, 4. Selamat pagi cikgu. Pilih saya 13,000. Wah, baguslah anak-anak murid ni semua ya. Cikgu-cikgu sekalian, silalah bincang yang mana satu yang telah memikat hati anda. Kami pilih Adis Fadli Kamsani. Yes, terpanggil. Fadli, mereka siap gubah lagu untuk anda lah. Saya amat terharu. Cikgu, akan saya simpan ini sebagai kenangan sampai bila-bila, cikgu. Terima kasih. Saya dah nampak semangat dan juga chemistry pasukan ni Wah. Okey, kita akan lihat nasib mereka selepas ini. Kita akan berehat seketika. Kembali kami selepas ini dalam Tua 13. Nyanyi lagi. Kita kembali dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang pertama. Macam mana ahli pasukan semuanya dah bersedia? Ya. Dah. Selebriti semuanya okey? Sudah okey. Kalau dah bersedia, mari kita lihat 6 topik yang akan dipertandingkan pada malam ini. Itu dia Singapuraku, tokoh dan personaliti, warisan Nusantara, detik sejarah, persada hiburan dan juga jelajah dunia. Kalau dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan untuk pusingan yang pertama. Pusingan pertama, setiap peserta harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, setiap peserta akan menjawab secara individu. Jawapan mereka tidak akan dapat dilihat oleh ahli lain. Setelah semua peserta menguncikan jawapan mereka, kapten pasukan akan memilih ahli yang berpotensi memberikan jawapan yang betul. 1 bintang akan diberikan untuk setiap jawapan yang betul. Jika ahli yang dipilih mendapat jawapan yang betul, pasukan akan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan berpotensi mendapatkan 30 bintang dalam pusingan ini. Mereka layak untuk memenangi $1,500 sebaik sahaja 10 bintang dikumpulkan atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Peserta diberi 15 saat untuk memilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Itu dia. Semoga berjaya. Ya, dah bersemangat semuanya ya? Ya. Boleh? Boleh. Kumpulkan berapa bintang untuk dapatkan $1,500? 10. 10 bandar. Berapa bintang untuk mendapat $2,000? 13. Atau selebihnya. Baguslah cikgu-cikgu sekalian. Baiklah, kalau dah bersedia, mari kita lihat soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Sejak Mac 2023, pemerintah telah mengagihkan kotak plastik sebagai menggalakkan tabiat mengitar semula. Apakah nama kotak ini? A. Earth Box, B. Go Green Box, C. 3R Box, D. Gaia Box, E. Blue Box, F. Recycle Me Box. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah. Kapten, siapa yang anda rasa telah menjawab dengan betul? Saya rasa Ain. Okey, Ain jawab B. Kenapa, Ain?
macam tak pastilah, tapi nampak semua macam itu yang paling betul kot. Kalau Eliasari, anda menjawab E, Betul. blue box. Kenapa? Saya pasti itu jawapannya. Saya pernah mengambil kotak inilah dari satu mesin. So saya pasti namanya blue box. Kalau selebriti pula bagaimana? Anda selalu mengitar semula ataupun dah pernah ambil kotak ni? Saya rasa blue box sebab saya ingat anak saya dia bawa balik satu form. Dia tanya kalau kita nak collect tak ni blue box. Kalau nak, nanti cikgu akan berikan pada dia untuk bawa pulang ke rumah. Kalau nak tahu jawapannya, mari kita saksikan. Jawapannya adalah blue box. Wah, Eliasari, tak sia-sia anda pergi kat mesin collect. Memang tepat sekali. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 1 bintang untuk soalan yang pertama. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik tokoh dan personality. Silakan. Antara pelakon berikut yang manakah tidak pernah memainkan watak Superman? A. Brandon Routh, B. Joe Manganiello, C. Christopher Reeve, D. Henry Cavill, E. Tom Welling, F. Dean Cain. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat, Kapten. Siapa yang anda rasa peminat setia Superman ni? Saya akan pilih Fadli ya. Baiklah, Fadli. Saya tak seberapa pasti sebenarnya siapalah pelakon-pelakon tu. Ya, yang saya kenal mungkin Henry Cavill ataupun Christopher Reeve, tapi yang lain-lain tu saya tak seberapalah Superman sangat. Oh, okey. Kalau selebriti pula? Ada peminat Superman di sini? Zuhairi? Tak, saya suka Superman time Henry Cavill aja. Oh. Yang lain macam tak pernah dengar sangat. Kan? Ya, nama Manganiello ni macam saya pernah dengar. Tak tahulah, mungkin dia husband Sofia Vergara ke something like that lah. Tapi saya tak tahu kalau dia pelakon ke tak. Mungkin tak kot. Okey, tidak mengapa. Mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul. Tahniah Ain, ini bermakna anda telah mengumpulkan 1 bintang untuk soalan yang kedua. Untuk pengetahuan anda, Christopher Reeve merupakan pelakon yang paling terkenal sebagai Superman dengan membintangi 4 edisi filem Superman ni. Kalau boleh soalan yang ketiga ni kumpulkan lebih banyak bintang ya. Mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik warisan Nusantara. Kuih Melayu ini diperbuat daripada tepung beras dan dimakan bersama sirap gula Melaka dan santan. Kuih apakah ia? A. Kuih dadar, B. Kuih lopes, C. Gandus, D. Serabai, E. Tepung goma, F. Apam. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa telah mendapat jawapan yang betul? Saya akan pilih Eliasari. Kenapa? Dia sering buat kuih? Ya, antara Ain atau Eliasari lah. Eliasari. Kenapa anda pilih D? Bila saya tengok gambar ni, tak ada pula ciri-ciri kuih dadar atau kuih lopes. Saya tahulah gandus tu apa. Tepung gomak pun tak ada ciri-ciri. Apam pun tidak. Jadi yang lain semua bagi saya adalah pendaya. Jadi saya pilih D. Selebriti ada yang pernah makan kuih ni? Saya pilih D. Ya, serabai. Serabai. Sebab dia tak nampak macam kuih yang lain. Kuih dadar, kuih lopes. Yes, yang gandus lain tak semua ada. kita pernah makan. Saya pernah makan, nampak so dia serabai. serabai tu saja. Baiklah. Okeylah, mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul. Tahniah. Wow, anda bangkit semula ya. Nampaknya anda telah mengumpulkan 5 bintang.
Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik Detik Sejarah. Pada 24 Februari 2022, Rusia melancarkan serangan tentera secara besar-besaran ke atas salah satu negara jirannya. Negara apakah ia? A. Kazakhstan, B. Azerbaijan, C. Belarus, D. China, E. Ukraine, F. Latvia. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, sila berikan pilihan anda. Saya akan pilih Elia Sari sekali lagi. Eliasari, anda sangat yakin? Saya pasti jawapannya ada E, adalah E, Ukraine. Ini ada detik sejarah yang amat berlaku yang recent lah. So, saya pasti peperangan Ukraine yang berlaku. Selebriti ada bangkang ke? Tak ada. Setuju? Setuju. Nampak Setuju. semua pun dah angguk-angguk. Kita lock. Mari kita lihat jawapan yang betul. Yeah. Itu jawapan yang betul. Wow, saya suka semangat macam ni. Daripada satu bintang, terus dia naik. Dan soalan yang ini juga 5 bintang. Ini bermakna anda telah mengumpul 12 bintang sekaligus telah memenangi berapa dolar? $1,500. $1 lain. $1 nanti saya kasih. $1,500 betul. Dan anda perlukan berapa bintang lagi untuk memenangi $2,000? Satu bintang, betul. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik kelima, persada hiburan. Silakan. Kajang Pak Malau, kajang berlipat. Kajang saya mengkuang layu. Dari filem klasik manakah ungkapan dialog ini dipetik? A. Lancang Kuning, B. Jalak Lenteng, C. Lela Satria, D. Gurindam Jiwa, E. Cucu Datuk Merah, F. Sri Mersing. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa ada potensi mendapat jawapan yang tepat? Fadli, saya harap Fadli dapat menontonlah filem klasik lama begini. Fadli, kenapa anda pilih F? Antaranya filem klasik yang pernah saya tonton mungkin sikit-sikit adalah Gurindam Jiwa sahaja. Kalau Sri Mersing ni kan, sebab saya selalu dengar Farhana nyanyi, tu je. Kapten pula, kenapa anda pilih E? Kajang Pak Malau, kajang berlipat, kajang saya mengkuang layu ni daripada antara Sri Mersing, Cucu Datuk Merah dan Lancang Kuning. Bukan Gurindam Jiwa, bukan Lela Satria atau Jalak Lenteng. Pelakon yang mana satu yang telah melafazkan ungkapan ni? Nordin Ahmad. Selebriti macam mana anda? Bagi saya macam tak banyak orang tahu sangat Jalak Lenteng dan ayat ni very very popular kan. So kemungkinan daripada filem-filem yang popular macam Lancang Kuning, saya mungkin Lancang Kuning agaknya. Mari kita lihat. Itu dia jawapan yang betul adalah F. Sri Mersing. Wow. Dan ini merupakan dialog watak damak. Yang dilakonkan oleh Nordin Ahmad. Betul lah tadi Cik Faris kita. Jadi ini bermaksud anda telah mengumpul 3 bintang untuk soalan yang kelima. Dan sekaligus telah memenangi wang tunai $2,000. Dan sekarang ni anda telah mengumpulkan 15 bintang. Kalau boleh soalan yang terakhir ni kumpulkan 5 bintang. Boleh ke tidak? Boleh! Kita cuba, boleh. Baiklah, mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Apakah satu-satunya bandar yang terletak di 2 benua? A. Kathmandu, B. New Mexico, C. Istanbul, D. Marrakesh, E. Caracas, F. Stockholm.
15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten Cikgu, siapa yang anda rasa telah mendapat jawapan yang tepat? Saya akan pilih Ilyasari. Kenapa Ilyasari sangat yakin dengan jawapan anda? Okey, jawapan saya menjawab C, Istanbul. Maknanya negara tu Turki lah. Jadi dua benua tu, Turki tu di antara Asia dan Europe. Jadi saya pasti jawapan saya C. Kalau selebriti macam mana? Saya akan pilih C sama macam Ilyasari lah. Sebab Istanbul di Turki dan Turki tu di antara Europe dengan Asia. Mari kita tengok sama ada jawapan Ilyasari itu betul ataupun salah. Itu jawapan yang betul. Tahniah Ilyasari. Tak sia-sia. Anda pun pakai warna-warni. Macam ala-ala dua benua jugalah kan. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 2 bintang untuk pasukan anda. Tahniah. Dan bintang keseluruhan yang telah anda kumpulkan adalah 17 bintang. Wow, banyak. Dan anda telah memenangi berapa jumlah wang tunainya? $2,000. Betul. Baiklah, sekarang recess time. Kita rehat sebentar. Kita akan bertemu sekali lagi di pusingan yang kedua selepas ini dalam Tuah 13. Kita kembali di Tuah 13 dan ini adalah pusingan yang kedua. Macam mana para peserta kita? Cikgu-cikgu semuanya termasuk Fadli. Ya. Dah okey, dah lebih confident sekarang ni. Betul. Dah lebih happy, dah dapat senyum kiri kanan dah ada teman-teman. Sri Mersing. Sri Bersing. Kajang Pak Malau. Baiklah. Kalau dah bersedia, mari kita lihat dahulu jumlah bintang yang anda telah mengumpulkan dari pusingan yang pertama tadi. Itu dia 17 bintang. Tahniah. Wow. Angka yang tinggi, cerah masa depan nak dapatkan 13,000 tu. Baiklah, kalau dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan bagi pusingan yang kedua. Pusingan kedua, pasukan harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, peserta akan menjawab secara berpasukan. Jumlah bintang yang dikumpulkan untuk setiap topik dalam pusingan pertama akan digunakan untuk singkirkan pilihan jawapan yang salah dalam topik yang sama untuk pusingan ini. Untuk setiap jawapan yang betul, pasukan akan menerima $500. Pasukan diberikan 1 minit untuk bincangkan jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Baiklah, pasukan kita, semoga berjaya. Kalau dah bersedia, mari kita lihat soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Silakan. Perkhidmatan bas awam nombor berapa yang melalui laluan terpanjang di Singapura? A. Bas 10. B. Bas 59. C. Bas 170. D. Bas 670. E. Bas 858. F. Bas 969. Baiklah, anda mempunyai 1 bintang. Kita akan singkirkan 1 jawapan yang salah. Silakan. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Kemungkinan bas 858. Yang paling terpanjang. Sebab okey. saya tahu Apa saya tahu pendapat? bukan 969 dan bukan 170. Betul. Bukan bas Fidel, bukan 670. Baik, kita boleh singkirkan Ya, C, yang D. lain. C dan D. Okey. C dan D ya dan Tapi berkemungkinan lah. Apa pendapat? Fadli. 59 tak silap saya lalu daerah kawasan Bishan sana. Betul. Anda mempunyai 30 saat lagi. 858 dia mula daripada Yishun Yishun. Betul. Yishun sampai ke lapangan Terbang Changi Eja. terpanjang paling terpanjang. Terpanjang. So mungkin E atau F. F bukan 6 Saya rasa B.
B. Bagi saya lah, saya rasa Satu B. Joko Sembilan pergi Johor. B, kan? B 59 kan? Johor. 59? Toa Payoh. Toa Payoh. Di mana? E, betul. Lock. Okey, kita kuncikan E. Baiklah, anda akan kuncikan E. Siapa pernah naik bas 858? Saya, Dari mana ke mana? depan rumah saya betul-betul ada stesen bas tersebut dan 858 saya naikinya sampailah ke lapangan terbang Changi. Dari mana tu? Daripada Woodlands. Eliasari, tadi anda sangat yakin. Lock, Captain. Pernah terbaca dalam laman itu dan nombor angka tu dia bermula dari 8. Jadi oleh itu saya memang paksa Faris untuk memilih E lah. Selebriti, ada yang pernah naik bas 858? Tak salah dia tak lalu Tampines ah. 969 lalu Tampines. Tapi dia pergi Woodlands kan? Yishun ke Woodlands daerah situ lah. Kalau nak tahu, mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul. Tepat sekali, memang betul. Bas 858 ni bermula daripada Woodlands. Lepas tu dia ke Yishun, baru dia sambung ke lapangan terbang Changi. Laluan ni mengambil masa selama 2 jam 43 minit. Cara purata lah. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik tokoh dan personality. Sebelum dilantik sebagai Presiden Negara India pada 2002, APJ Abdul Kalam merupakan seorang saintis aeroangkasa dan negarawan. Beliau menjadi Presiden India yang keberapa? A. 10, B. 11, C. 12, D. 13, E. 14, F. 15. Anda mempunyai 1 bintang. Mari kita singkirkan satu jawapan yang salah. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Presiden India yang Kemungkinan besar 10, 11 atau 12. Sebab daripada awalnya Mahatma Gandhi kan Ya. yang Mahatma memulakan pertama India. Seterusnya dengan Nehru. Nehru. 3. Tak berapa jelas. Tak Cikgu yang ini kan, awak tekonglah. Saya kalau bab sejarah ni kan. Tapi mereka banyak kemeluk politik yang bertukar-tukar, selalu bertukar kepimpinan. Itu Saya yang kita cuma tahu. ingat kita sekarang jelas. aja. Jadi 2002 kita sekarang tahun 2023. 20 saat Ya. lagi. Kita 20 ada tahun pusat. yang lalu. 23 tolak 2. Anda ada 15 saat 11 lagi. atau 12? Kapten anda harus kuncikan 11 atau jawapan 12? sebelum masa anda tamat ya. 11 atau 12? 11 atau 12? Anda ada 5 saat lagi. Cepat Kapten, kuncikan jawapannya. Kunci C. Baiklah, mari kita kuncikan jawapannya. Ini adalah topik yang tadi pada mulanya anda nak singkirkan ya. Ya, betul. Baiklah, macam mana anda mendapat jawapan C tu? Kami merasakan bahawa India ni sebuah negara yang besar yang mempunyai banyak kemelut politik dan juga pertukaran kepimpinan. Daripada Sonia Gandhi pun pernah menjadi pemimpin Sonia Gandhi juga. Sonia Gandhi dan daripada keluarga Gandhi dan keluarga Nehru dan sebagainya kan. Ya, betul. Ya. Tapi saya tengah melihat tentang Perdana Menteri dan saya dapati presiden mereka bukan Perdana Menteri yang dia berbeza. Dua apa ni kata? Dua benda yang berbeza. Jadi harap-harap yang dikira cikgu ni adalah presiden lah, bukan Perdana Menteri lah. Baiklah. Tak apa. Untuk ketahui jawapan yang benar, mari kita lihat. Itu dia. Jawapannya adalah B. Hampir tepat. Tidak mengapa. Tiada wang yang dikumpulkan dalam soalan yang ini. Tidak mengapa. Mari kita lihat soalan seterusnya. Yang ini terang-teranglah dah dapat $500 tu kan. Tapi kita tetap nak lihat soalannya. Mari kita lihat soalan dalam topik warisan Nusantara. Apakah nama alat tradisional yang digunakan orang Melayu untuk mengasingkan kulit padi agar menjadi beras? A. Penampi beras. B. Tong pukul padi. C. Terendap. D. Lesung hindi. E. Palung. F.
cangkul. Saya tahu anda memang dah mempunyai 5 bintang. Tapi kalau anda tak ada 5 bintang tu, agak-agak jawapan anda yang mana? Agak-agak ini adalah A. Agak. Mari kita lihat sama ada A itu betul ataupun tidak. Itu dia, nasib baik anda kumpulkan 5 bintang di pusingan yang pertama tadi. Kalau tidak, tak dapat $500 tu. Itu dia, tahniah untuk soalan warisan Nusantara ni anda mempunyai $500. Baiklah, dah bersedia untuk lihat soalan seterusnya. Oh, yang ini pun 5 bintang juga. Sama. Tapi kita tetap nak tengok soalannya. Silakan. Negara manakah yang pertama memberikan wanita hak untuk mengundi pada tahun 1893? A. Australia, B. Belanda, C. Sepanyol, D. Jepun, E. Indonesia, F. New Zealand. Ini adalah topik yang anda mula-mula nak singkirkan. Tapi tengok tu, dapat 5 bintang you di pusingan yang pertama. Agak-agak kalau tak ada 5 bintang tu, tekaan anda yang mana satu? Spanyol lah. Spanyol. Mari kita lihat. Arriba. Jawapan yang betul yang mana satu? Itu dia, New Zealand. Nasib baik sekali lagi ya. Itu dia. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya. Yang ini tak ada 5 bintang 3 je. Namakan band rock yang dianggotai Chris, Guy, Phil, Will dan Johnny. A. Radiohead, B. Oasis, C. Aerosmith, D. Coldplay, E. The Strokes, F. Def Leppard. Baiklah, 3 bintang. Kita akan singkirkan 3 jawapan yang salah. Itu dia, 1 minit anda bermula dari sekarang. Saya rasa D. D Sebab penyanyi utama Coldplay, Chris Martin. Ya betul. Ya betul. Tapi dia je seorang lah yang saya kenal. Yang lain-lain tu macam, Aerosmith. who's that guy? Sebab Aerosmith tak ada nama Aerosmith kan lagu tak ada Chris kan. Tyler kan. Tyler saja. Coldplay saya biasa nyanyi lagu dia. Aerosmith pun sama juga. Anda ada 30 saat lagi. Ya. Coldplay. Coldplay? Bukan nama dia. Tak boleh. Tadi cakap Kalau saya lah, saya cuma teka apa? kenal D kan D Coldplay. lah. 20 saat lagi. Chris, D kan? D. kalau saya akan pilih D. Sebab penyanyi utama Coldplay, Chris Martin. Itu je saya kenal sebenarnya. 10 saat lagi. Tak ada nama penuh dia. Tak apalah. Anda harus kuncikan sebelum masa tamat. Okay, cepat. D. D. Kami kunci D. Kita akan kuncikan D. Baiklah. Saya tengok Kapten macam tak yakin dengan Fadli ya. Ya. Kenapa? Sebab di sini dia tidak ditayangkan nama penuh mereka lah. Sebab Chris Martin tu ialah saya tahu penyanyi utama Coldplay. Tapi ialah tu sebab agak ragu di situ. Saya nak tanya selebriti. Saya mungkin akan pilih D jugalah. Sebab saya kenal Chris dan saya rasa feel dia punya... Rahsialah. Mari kita lihat sama ada mereka mendapat jawapan yang betul ataupun tidak. Jawapan yang betul! Tahniah! Wow! Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 lagi. Wah, sejauh ni dah $2,000. Boleh tahan, Okey, mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik Jelajah Dunia. Negara apakah yang mempunyai 5 zon waktu tetapi hanya beroperasi pada 1 zon? A. China, B. Rusia, C. Kanada, D. Australia, E. Amerika Syarikat, F. Afrika. Baiklah, anda ada 2 bintang. Kita akan singkirkan 2 jawapan yang salah. Silakan. 1 minit anda bermula dari sekarang.
Kita lihat pada keluasan benua itu ataupun keluasan negara itulah. Jadi yang paling okeylah kita boleh lihat Australia tak pasti, tapi yang jelas saya rasa Rusia atau Saya rasa China. Rusia juga. Rusia Sebab juga. Rusia terletaknya di paling hujung sekali. Dia paling terdekat dengan di Arctic Pole macam itu. Jadi antaranya negara yang sejuk sentiasa. Dan dia pun meliputi zon Asia dan juga zon Eropah juga. Jadi Rusia tu Anda mempunyai 30 saat lagi. Ya. jadi kalau kita kongsikan Rusia bagaimana? Setuju dengan Rusia? Rusia. Okey, baik. Okey, kita setuju dengan Rusia. Kita akan kuncikan B. Kapten, sangat yakin anda. Saya nampak dalam perbincangan anda tu, anda telah menguasai dan mengatakan Rusia. Kenapa anda sangat yakin? Sebab kita lihat negara Rusia ni keluasan negara itu dia mempunyai Asia Timur seperti di Korea dan sebagainya kan, sempadannya lah maksudnya dengan China dan juga membatasi di timur Eropah iaitu Belarus dan Estonia dan sebagainya. Jadi bila kita lihat merangkumi keluasan itu, jadi makanya yang paling mudah untuk pilih adalah Rusia sebab China di bawah Rusia. Sempadan juga. Kalau pernah saya tonton dokumentari, tak silap saya Rusia juga merupakan antaranya negara yang matahari sekejap dan waktu malam pun Pendek. sabar. Ataupun terbalik. Waktu malam yang sekejap tapi waktu siang hari itu amat panjang. Amat lama sikit lah. Yang oleh kerana itu mungkin mereka beroperasi hanya pada satu zon saja. Kita tanya selebriti, apakah pandangan anda bertiga? Saya rasa macam China pun ada. Sebab saya selalu ulang-alik apa berbual dengan orang kat China untuk bisnes lah. Tak kira kat sebelah mana diorang macam time sama je. Jadi mungkin pada saya China tak. Kalau nak tahu jawapan yang sebenarnya, untuk soalan yang terakhir ni, mari kita lihat. Jawapannya adalah A, China. Izian. Ternyata, nampaknya tiada wang yang dikumpulkan untuk soalan yang terakhir ini. Tapi jangan patah semangat. Mari kita lihat jumlah wang tunai yang telah dikumpulkan dalam pusingan yang kedua ini. $2,000. Dan mari kita lihat jumlah keseluruhan yang telah anda kumpulkan dari pusingan 1 dan 2. $4,000. Wah, muai ni, muai. Kita akan berehat sebentar. Kita akan kembali selepas ini dengan pusingan yang terakhir. Soalan bonus di Tua 13. Kita sudah pun sampai di pusingan yang terakhir untuk menjawab soalan bonus. Dah bersedia ke belum pasukan kita? Ya, itu dia. Sebelum itu mari kita lihat jumlah wang yang telah anda kumpulkan setakat ini. Itu dia $4,000. Okey, tapi apa matlamat anda? Kita nak kena aim berapa? $13,000. Yes, $13,000. Okey, kalau dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan untuk pusingan yang terakhir ini. Pusingan terakhir. Pasukan harus menjawab satu soalan bonus. Pasukan diberikan 1 minit untuk bincangkan jawapan bagi soalan bonus. Pasukan boleh menjawab tanpa pilihan jawapan. Jika jawapan mereka betul, mereka akan memenangi $13,000. Jika pasukan perlukan pilihan jawapan dan jawapan mereka betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Semoga berjaya. Itu dia, semoga berjaya. Dan inilah dia 8 topik yang tersedia dan anda akan pilih satu topik. Boleh? Boleh. Sila ambil tempat, Kapten. Sekarang ni nak memanah topik yang mana? Nombor 8. Oh, jadi Tetapi kalau tersasar sekali lagi, kita terima je lah seadanya. kalau dah bersedia, silakan. Mari kita berikan sokongan bagi Kapten kita. Wow, Kapten, nampaknya kepakaran anda memanah tu sudah
sasaran, dapat bintang. Bila anda dapat bintang? Tadi anda katakan anda ingin topik yang nombor 8. Jadi confirm nombor 8? Lebih senang Bahasa kan? Nusantara. Ya. Boleh Fadli setuju? Saya pilih sama juga sebab tadi itu antaranya yang kita semua dapat tepat. Jadi okeylah, kita cuba je lah. Okey, baik. Kumpulan saya bersetuju untuk pilih nombor 4. Oh, jadi tukar fikiran. Dah bukan nombor 8 sekarang pilih nombor 4 pula. Warisan Nusantara. Ya. Dah bersedia untuk lihat soalannya? Sedia. Mari kita lihat soalan yang terakhir. Seni kata lagu Doa, endangan penyanyi Aisyah merupakan puisi yang ditulis oleh salah seorang sastrawan terkemuka rantau ini. Siapakah beliau? Anda diberi masa 1 minit untuk bincang sama ada nak jawab terus ataupun inginkan bantuan. Kita akan berikan pilihan jawapan. 1 minit anda bermula sekarang. Kalau Sastrawan lagu doa. tulis lagu. Lagu doa. Tak pernah dengar lagu ni. Anda boleh bincang. Kalau anda confident ingin menjawab terus, anda harus menjawab dalam jangka masa ni ya. Kenal sesiapa sastrawan? Ada kenal nama-nama sastrawan? Anda ada 30 saat. Kalau anda tak yakin, anda boleh minta Khadijah bantuan. Khadijah Hashim ataupun ada 20 saat lagi. Khadijah Hashim. Are you confident with that? Yakin Kalau Khadijah anda Hashim? yakin, anda harus kuncikan jawapan sekarang. Kalau tidak, anda harus minta bantuan. Yang mana satu, cikgu? Kalau nak kuncikan, anda cuma ada 5 saat saja. Khadijah Hashim. Ya, Khadijah Hashim. Anda ingin kuncikan jawapannya? Kuncikan. Kenapa anda sangat yakin sehinggakan anda tidak minta bantuan langsung? Memang anda tahu tentang soalan ini? Kapten, kenapa? Mungkin Kapten pernah membaca ataupun memang mengikuti karya Khadijah Hashim. Macam mana, Kapten? Ya, saya pernah baca beberapa bukunya sebagainya. Tapi saya tidak berapa pastilah dengan apa adakah dia yang mengarang apa karya lagu doa ni. Kalau selebriti kita macam mana? Saya tak pernah dengar nama ni sebab mungkin ni lagu lama kan, penyanyi Aisyah ni penyanyi lama. Lagu doa ni pun saya tak pernah dengar sangatlah. Saya pun tak berapa kenal nama-nama sastrawan lah kalau di rantau ni. Jadi, tapi langsung tak terlintas dalam fikiran saya nama Khadijah Hashim. Itu je. Ya. Baiklah, jawapan pun dah dikuncikan. Tidak mengapa, bersemangat terus. Mari kita lihat sama ada jawapan anda itu betul ataupun salah. Nampaknya jawapan anda salah. Mari kita lihat jawapan yang betul. Khairil Anwar. Itu dia. Kenal tak, Kenal. cikgu? Kenal. Tapi tak terfikir tadi. Khairil Anwar daripada angkatan 45 lah. Terfikir jugalah tapi itulah tak pasti. Antara saya keliru dengan nama-nama ni semua. Oh, itulah dia. Tapi tidak mengapa. Mari kita lihat jumlah wang yang bakal anda membawa pulang hari ini. Itu dia, $4,000. Berbaloi jugalah dapat $4,000. Yang penting semangat kesukanan anda satu pasukan. Tahniah sekali lagi kami ucapkan kepada mereka. Itu dia, pada minggu hadapan kita akan saksikan satu lagi pasukan bertaruh untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000. Jadi kita akan bertemu sekali lagi pada minggu hadapan dalam Tua 13.